Kerajaan telah mengisytiharkan Perintah Kawalan Pergerakan bermula 18 Mac sehingga 14 April. Sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan, tuan-puan diwajibkan berada di dalam rumah. Hanya ketua keluarga sahaja yang dibenarkan untuk keluar membeli barangan keperluan. Semasa membeli barang keperluan atau berada di tempat awam, jaga jarak sosial tuan-puan sekurang-kurangnya 1 meter. Sila patuhi perintah kawalan pergerakan. Sayangi diri, sayangi keluarga, sayangi negara. Semasa membeli barang keperluan atau berada di tempat awam, jaga jarak sosial tuan-puan. Sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan, tuan-puan diwajibkan berada di dalam rumah. Amalkan kebersihan dengan kerap membasuh tangan. Sila patuhi perintah kawalan pergerakan.